Cuara ataupun naib cuara, itu adalah pilihan skuad Harimau Malaya dalam pusingan kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023. Tapi sebelum itu, bantu kami dan sokong channel Mama Bola dengan tekan butang subscribe dan butang loceng. Kami akan kupaskan. Mungkin ada sesetengah penyokong kepada kelab bola sepak pasukan kesayangan masing-masing yang kurang jelas dengan apa yang dinyatakan oleh FIFA susulan pasukan Korea Utara menarik diri daripada saingan kelayakan Piala Dunia, Piala Asia. Yang pertama, apa yang berlaku dalam kumpulan H selepas Korea Utara menarik diri? Merujuk kepada surat rasmi yang dikeluarkan oleh FIFA, keputusan perlawanan kepada pasukan-pasukan yang pernah bertemu dengan pasukan Korea Utara dalam kumpulan H sebelum ini tidak akan dikira atau diklasifikasikan sebagai null and void. Yang kedua, bagaimana pula dengan impak kepada pasukan lain, terutamanya skuad Harimau Malaya? Mengikut kepahaman dari apa yang dikeluarkan oleh FIFA, semua perlawanan untuk pasukan lain dalam kumpulan A hingga G berlangsung seperti biasa tanpa sebarang perubahan. Selepas tamat semua 8 perlawanan nanti, bagi pasukan kumpulan A hingga G, juara kumpulan akan layak ke pusingan ketiga kelayakan Piala Dunia 2022 dan layak secara automatik ke peringkat kumpulan Piala Asia 2023. Juara kumpulan juga tidak akan terjejas atau terkesan dengan penarikan diri Korea Utara serta mekanisme yang dikeluarkan oleh FIFA. Begitu juga dengan kuota pasukan dalam pusingan ketiga kelayakan Piala Dunia adalah kekal, iaitu 12 pasukan. Juara setiap kumpulan dalam pusingan kedua kelayakan yang sedang berlangsung ketika ini akan mengisi 8 slot pertama. 4 lagi slot akan ditentukan berdasarkan kedudukan 4 pasukan naib juara kumpulan terbaik. Bagi penentuan 4 pasukan naib juara terbaik pula, semua keputusan pasukan tempat kedua hingga keempat dalam kumpulan A hingga G dengan pasukan tercorot setiap kumpulan tidak akan dikira. Selepas ditolak mata bilangan bolos dan bilangan gol serta mata fair play jika diperlukan, maka kedudukan naib juara bagi kumpulan A hingga G dapat ditentukan nanti. Bagi menentukan 4 pasukan naib juara terbaik pula yang akan mengisi bagi 4 lagi slot ke pusingan ketiga kelayakan Piala Dunia 2022, slot secara automatik ke peringkat kumpulan Piala Asia 2023. Apabila selepas 8 pasukan naib juara dari kumpulan A hingga H ditentukan, hanya 4 yang terbaik akan layak ke pusingan seterusnya berdasarkan kenyataan rasmi FIFA. Yang ketiga, apakah peluang Malaysia akan layak ke Piala Asia 2023 tertutup rapat? Jawapannya, tidak. Jika pasukan Malaysia gagal untuk menempatkan diri sebagai 4 naib juara terbaik sekalipun, peluang untuk layak ke Piala Asia 2023 masih belum tertutup. Ini kerana kedudukan terakhir dalam kumpulan akan menentukan jalan seterusnya bagi pasukan Malaysia. Sama ada layak terus ke peringkat kumpulan pusingan ketiga kelayakan Piala Asia 2023 ataupun perlu memilih pusingan playoff terlebih dahulu. Yang menjadi persoalan ataupun tanda tanya di kalangan penyokong skuad Harimau Malaya, adakah kita mampu untuk mengalahkan UAE dan seterusnya Vietnam serta Thailand untuk melayakkan diri secara automatik atau sekurang-kurangnya naib juara kumpulan untuk memudahkan perjalanan seterusnya? Apapun, dengan kehadiran pemain-pemain berkualiti dari skuad utama Liga Malaysia, kami yakin yang skuad Harimau Malaya pada ketika ini cukup bersedia untuk berhadapan dengan klub serta pasukan gergasi khususnya di Asia. Sekian saja untuk video pada kali ini. Teruskan menyokong channel Mamak Bola dan terus memberi sokongan kepada skuad Harimau Malaya demi memartabatkan industri bola sepak Malaysia.